supaya bawa slow-slow sebab nak tengok view malam-malam kan first time naik boat. Sebab mak kawan kakak ipar saya ni orang KL, jadi orang KL dia jarang naik boat dan dia tak ada pernah pun naik boat. Jadi waktu tu dia minta lah suruh supaya boleh tengok view malam-malam sebab dia sebenarnya takut tapi dia guna alasan tu. Jadi kita pun enjoy the view at that night. Lebih kurang 7 ke 10 minit juga kita naik boat tu baru kita nampak Long Beach. Long Beach ni ada kat Pulau Perhentian lah. Long Beach ni lah paling famous kat Pulau Perhentian sebenarnya sebab dia banyak kedai. Lepas tu kat sini lah orang selalu tengok fire show. Tu nampak tak? Kita dah nampak dah fire show waktu tu. Waktu tu fire show ni dah start pada pukul 9.30. Kita orang pukul 9.30 tu baru gerak. Sebabnya waktu tu boat tak sampai lagi. Jadi kat sini pada jauh pun kita dah memang excited ni. Nampak dah orang dah buat show. Waktu tu tak sabar gila nak pergi. Waktu ni kita akan buat part 2 untuk tengok persembahan fire show.